Hello，同学们，大家早上好。那今天呢，我们会继续我们今天的班顿的课。OK，selamat pagi. Kita akan teruskan dengan pembelajaran bantun. 好，因为呢，昨天我们上过了班顿，对不对？那今天老师也要继续用这个班顿来巩固大家的技巧。OK， 那今天呢，我们将会进入的是 Unit 9。All right， 来，我们来看一下 Unit 9的班顿啊。Okay, 这个是 Unit 9的班的班顿。OK， 好 ，Unit 9学的是 Hargai Kesihatan。Okay，mari kita baca Hargai Kesihatan。Okay, 什么是 Hargai Kesihatan？ Murid-murid, adakah kamu sihat? Sihat atau tidak? Sihat. Yes. Okay, kita lihat gambar A。哦，你看这个人 ，dia demam， dia sakit。OK， adakah dia sihat？ Tidak。OK， 非常好，能回答得很好。Okay， 他不健康，他 tidak sihat。Apa pula dengan gambar B？ Wow， 你看，哇，他很开心了，他把他被丢掉了。OK， 好 ，ini maksudnya dia sudah sihat。OK， 所以呢 ，sihat 就是健康。Okay, dan kita perlu hargai. Kita perlu hargai. Nampak tak? Okay, cikgu highlight kan. Hargai. Hargai 就是要珍惜。Okay, 我们要珍惜我们今天有的健康。为什么要珍惜？因为不是每一个人每一天都能够健健康康继续的活着。所以只要我们还健康，我们就要珍惜我们的健康。OK， 好 ，jom kita masuk kepada pantun. Hari ini cikgu akan lihat kepada buku teks muka surat 53. 好 ，buku teks muka surat 53, 第53页。Okay, mari kita baca pantun ini. Burung nuri terbang di angkasa, turun ke semak.Mencari makan. Supaya diri sihat sentiasa, makanan berlemak perlu kurangkan. OK, 老师已经说过了昨天有没有？好，我们将把这个班顿 OK, kita bahagi kepada ayat 1, ayat 2, ayat 3, dan juga ayat 4.好，那同学们，今天老师让你们找出来他的错误。这个班顿其实写错了，怎么错呢？他排的位置排错了。如果你还记得昨天老师所教的话，好 ，ayat kedua dan ayat keempat， 老师放一个箭头，他哪里错了呢？好，我们来看一看正确的答案哦。啊，同学们，你们看到吗？Ayat kedua, ayat keempat, 我们是要空两个格在写的。Okay, 第二和第四句，我们需要空，前面要空格，空大概你两个手指，然后才开始写的。啊，所以你会看到呢，整个班顿呢，它的写法是没有空，有空，没有空，有空。这样子的写法才是 betul. Kita kena tulis macam ni. Susunan pantun adalah seperti yang ini. Boleh faham? Okay, dan kita sekarang, mari kita simak kepada rima akhir. 我们来看它最后的声音一样吗？第一次跟第几的一样的 ？S A 三。Yes, 跟第三的 S A 三。Manakala kedua sama dengan yang keempat.Yaitu K-A-N GAN OK 很好那现在呢我们来看第二题 OK Cikgu bacakan pantun ini Pohon beringin di tepi telaga Pohon berlinjau di pinggir pekan Kalau ingin sihat dan bertenaga Sayuran hijau perlulah dimakan好，那今天呢？这是你的第一样功课。这个班顿也是写错了，它的排法 ，OK， 班顿的排法错了。要怎么样排？好，
所以呢，老师要你们 tulis semula pantun ini dengan betul 正确的写出来 di buku latihan 坐在你们的 buku latihan OK 吗？好，这是你们的第一样功课哦。好，现在好，老师给了你一个 tips， 就是第二和第四要怎么做。OK， sekarang sila buka kepada buku aktiviti muka surat 56. OK， sila buka kepada muka surat 56. OK， 请写上今天的日期dan juga hari Kamis。Hari ini hari Kamis 11 Jun。好，准备好了吗？ OK， mari kita lihat kepada OK， soalan dia。Lengkapkan pantun dengan format yang betul。好，你要完整的，你要正确的写进去这个版本。好，我们来读一读它的选择，一定要先读哦，同学们。Okay. Cucilah tangan sebelum makan supaya tidak mendapat penyakit。好，他说什么？他叫我们 cucilah tangan。好，这个字的关键字，它的动词。Cucilah tangan sebelum makan， 你吃饭前要先洗手， supaya tidak mendapat penyakit， 好让你不会生病。好，因为你吃饭前洗手了，细菌还有在手上吗？没有了，你就可以放心的吃。Yeah， 家里阿伯都cucilah tangan， 啊，你们都知道的，洗手非常好。OK， 所以这是第一个选择。Okay， yang kedua。Supaya badan cergas sentiasa, hendaklah kita bersenam selalu. Okay, 如果你要 badan cergas, 你就要 bersenam. Apa itu bersenam? Yes, 做运动。好，所以这里呢有第一个选择和第二个选择，我们要把它们放进班顿里面。Okay, jom kita tengok soalan.Soalan ini, burung udan terbang di angkasa, melintas kota menuju ke hulu. 好，你要填哪里一个进去呢？ Okay, kita lihat jawapan, kita lihat gambar yang diberi. Gambar ini adalah bersenam, 做运动。1, 2, 3, 4, 对吗？要我们做运动。所以刚才我们有没有读到做运动的？所以你应该知道吧，要怎么做。那不要忘记，你写好了以后你要怎么写？你看它的一、二、三，你要空格吗？四，你要不要空格？啊，老师说的哪里一个句子是要空格的？好，那你填好了之后，老师要你写嘛，怎么办？检查，怎么样检查它对还是错？有方法的，昨天我们学的 Rima Akil。SA 撒，所以你第三个 ayat 的后面的 remark here 一定也是 SA 撒 OK， 然后再检查 LU 路跟第四个一定是要一样的，是 LU 路 OK， 可以吗同学们？好，今天老师教了你怎么样正确的写班顿，并且你们记得要检查答案，怎么样检查？用回昨天我们学过的方法。OK， 好，来，今天老师的分享到这里，记得完成你的功课，在 Google Classroom。OK， 好 ，terima kasih class。